Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera terlebih dahulu bersyukur kepada Allah taala kerana limpah kurnia dan keizinan jua dapat kita bersama-sama sekali lagi sempena Jelajah Halal Malaysia Perak 2023 untuk hari yang kedua pada hari ini dan sukacita di sepatutnya ini juga untuk pihak majlis penjualan pagaan dan terima kasih kepada semua para peserta yang hadir bagi menjayakan Jalan-jalan Malaysia 2023, El Perak pada hari ini. Kita sepatutnya bermula pada jam 8.30 pagi tadi. Tapi sebab masih ramai yang belum sampai. So saya ingat sekarang dah boleh kot. Dah hampir pukul 8.45 pagi. Boleh? Okey. Tanpa membuang masa, kita akan teruskan dengan pembentangan pertama. Dengan bertajuk pembukusan hebat untuk perniagaan yang lebih baik. Untuk itu mari mempersilahkan Encik Ahmad Fauzi ini Perunding Sirim Berhad ke pentas. dipersilakan Assalamualaikum dan selamat pagi Saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan Terima kasih Saya ucapkan kepada pengisi majlis Dan terlebih dahulu Saya ucapkan Jutaan terima kasih kepada pihak Halal Development Corporation ataupun HDC kerana menjemput pihak SIRIM untuk berkongsi ilmu kita pada pagi ini. Okey, tajuk pembentangan saya pada pagi ini iaitu pembungkusan hebat untuk perniagaan yang lebih baik. Sebelum tu kita tengok video SIRIM dulu eh. for innovation. Okay, itu serba tentang Sirim Merhad. Uh, untuk serba sikit, uh, background, saya uh, asal saya Perak juga, asal Barit. Ada orang Barit kat sini tak? Lah? Tak ada eh? Saya tengok kat sini ada peserta yang telah mengikuti program pada sebelum ini dan mungkin ada yang masih baru ataupun yang baru nak mengenali apa itu pembukusan. So, uh, ini adalah kita punya mencu tanda Sirim Berhad di Seksyen 2 Syak Alam Kalau pergi dekat Syak Alam tu Tengok sini, orang tahu tu sirim lah So, tapi di Di sirim ni Mempunyai 25 blok So, saya Pusat Rekabentuk Pembungkusan Keselamatan Terletak di bangunan 24 Okey, Pusat Rekabentuk Pembungkusan Keselamatan Terbagi pada dua, Iaitu pusat percetakan keselamatan di blok 23 dan pusat reka bentuk pembungkusan di mana saya bertugas di blok, di blok 24A. Okey, kami daripada Sirim PSDC. PSDC stand Packaging and Security Design, ya, center. Okey, ini adalah bangunan 24A di mana di sini terlibatnya segala penghasilan untuk reka bentuk pembungkusan dan di sini kami mempunyai seramai 10 orang. Breaker, Eh? Okey. Okey, kalau kita tengok sekarang ni kan, hari tu saya berpeluang pergi ke uh, Lundu Sarawak, saya tertarik dengan dia punya produk. Macam rasa nak beli. Tapi kita nak tahu apa nama produk dia tak tahu kan? Jenama tak ada, and dan maklumat pun tak ada. So di sini kita di Sirim berperanan untuk membantu usahawan bagi Orang ramai untuk mengenali lebih lanjut lagi apakah dia punya nama dia, apakah dia punya syarikat dan kalau rasa kalau produk tu sedap, kita nak buat ulangan. So kita akan cuba tengok bagaimana untuk penghasilan reka bentuk. Okey. Perkhidmatan yang ditawarkan oleh pusat reka bentuk sirim yang pertama sekali kita reka bentuk pembukusan. Eh? Kita menghasilkan reka bentuk pembukusan mengikut akta pelabelan yang ditetapkan oleh KKM. Eh? Kita boleh hantar kita punya packaging di luar, desainer luar, memang erti kata cantik, tapi kalau kita pergi ke pasaraya tak lepas KKM, mungkin kita mengikut akta. Tapi kami di Sirim mengikut akta. Eh? Yang kedua, kita menghasilkan penjenamaan produk. Eh? Ada usahawan datang ke Sirim, dia bagi tahu nama jenama dia. And then kita suggest kat dia mungkin nama tu tak lepas. Contohnya pada baru-baru ini ada satu syarikat di Kelang Selangor, dia telah lama menggunakan jenama dia Kelapa Oasis. Dia menjual produk kelapa. Tetapi dia telah mendaftar sebelum ni jenama dia ditolak. Kenapa? Kerana apa? Kerana dia menggunakan perkataan Kelapa Oasis. Saya mencadangkan dia buang perkataan disambungkan satu huruf je. baru dua hari sudah dia kata my telah uh, luluskan dia punya penjenamaan tu. So maksudnya mahasiswa jenama pun kita kena tahu eh. Selalu eloknya kita kena create benda tu. Okey yang ketiga reka bentuk keselamatan di mana blok 23 kita menghasilkan label keselamatan. Ya eh, kalau contoh yang ter, terbaik ataupun yang jelas kalau label helmet tu kan. Ha, ah, itu siri yang buat. Eh. Ini satu lagi yang label stiker dekat barang elektrik tu pun kita juga buat. Okey, kita juga mengad, uh, menyediakan perkhidmatan konsultansi. Kadang-kadang usahawan datang ke SIRIM bawa, bawa produk mereka. Apakah packaging ataupun pembungkusan yang sesuai bagi mereka? Kita tidak menyediakan, tidak mengenakan sebarang bayaran. Kecuali kalau mereka ingin uh, menyediakan ataupun membuat packaging, kita akan bagi seberapa harga terlebih dahulu eh. Dan yang ketiga latihan bengkel dan bimbingan. Contohnya agensi-agensi uh, akan mencari usaha usahawan yang terpilih kita adakan contohnya pada uh, dua hari uh, dua hari dua malam kita akan adakan sesi kita buat bengkel sekali kita ajar macam mana nak buat jenama kita buat bengkel untuk pementangan so kat situ usahawan akan dapat ilmu dan pendedahan macam mana untuk menghasilkan pembukusan dan meneruskan perniagaan okey okey Tiga elemen penting untuk kita menghasilkan perbukusan Yang pertama sekali Saya rasa tuan-tuan dan perempuan mesti ada produk kan So kat sini saya ambil contoh Contoh yang pertama Saya buat produk kopi Okey produk dia kopi So jenama dia saya buat Cafe Mio Dia sebenarnya jenama kita boleh relate kepada produk Ataupun sebaliknya Mengikut kita punya cita rasa masing-masing Dan seterusnya setelah ada jenama kita terus menghasilkan kita punya pembungkusan atau label. So contohnya macam itulah. Eh? Produk jenama dan pembungkusan ataupun label. Ia berkait rapat antara satu sama lain. Okey, kenal tak ni? Ah, ha, ini selera saya ni. Percaya tak? Selera Islam lah. tak. Nak tunjuk kat sini contoh. Contoh penghasilan jenama eh. Fatah Amin eh. Fatah Amin sebenarnya dibuat buat jenama dia sendiri, eh? Tapi Fatah dia kombinkan dengan fantastic Tapi kalau kita buat Fantastic tak lepas daftar Cuma dia gabungkan ambil Fat tu dengan estik So jadilah ni Fantastic Kan ada baju Melayu dia kan Fantastic punya produk jenama nama dia So begitulah Tuan-tuan dan perempuan Kena dapat idea macam inilah. Eh, Jangan benda perkataan yang Yang memang Nama khas tak sesuai Tak boleh pun register Eh, Ini contoh Okay kriteria yang perlu ditolak membentuk jenama. Yang ini saya buat contoh ni untuk kelas ni je. Eh. Benda ni tak ada di pasaran lagi. Eh. Okey, yang pertama sekali panjang dan susah disebut. Jangan buat panjang-panjang jenama. Buat pendek. Eh, contoh macam tu lah. Eh. Yang kedua, membawa makna yang mencurigakan. Usahawan ni, contohnya, suami isteri. Dia nak abadikan nama suami dengan isteri dia. Dia buat short form dia, buy and Ini contoh eh. So sekaligus nampak benda tu kan. So jangan buat. Walaupun nampak dia macam sinonim tapi tak boleh. Eh? Yang ketiga, warna yang bentuk yang mencurigakan. Macam politik kan? Elakkan dengan image dia, dengan warna dia, kita elakkan walaupun nak buat satu warna. Eh? Yang ketiga, yang keempat, makna yang tidak bunyi nilai komersial. Contohnya dia ni bangsa Tionghoa tapi dia guna nama dia Tuli. Tapi kalau bahasa Malaysia, tuli maksudnya apa? Ah, so maksudnya macam itulah. jangan buat. Yang ketiga sekali, maksud insensitif pada satu benda. Tapi yang ini saya ambil dekat internet ni. Tapi dia punya pronunciation tu entahlah, berak ke, berak ke. So benda ni kira macam jadi sebutan orang. Eh? Elakkan. Okey, apa itu pembukusan? Pembukusan ni, dia berkait dengan seni, sains dan teknologi. Kenapa dia sains? Contohnya kita punya packaging. Kita kena tahu dia punya suhu kalau kita letak dalam bilik, dekat luar, tahan panas. So kita punya produk tu akan lebih apa? cepat rosak, eh? Seni tu bagaimana kita nak menghasilkan kita punya pembukusan. Adakah kita nak buat ada ciri-ciri Malaysia, nak nampak overseas punya style ataupun konsep yang minimalis punya. Dan teknologi yang kita nak buat, adakah kita mempunyai mesin ataupun kita punya ada separuh auto ke, auto mesin ke? dan kita buat secara manual. Dan pembungkusan adalah untuk memelihara dan meninggi kualiti produk. Eh? Yang kedua dan ketiga, dengan ada pembungkusan yang menarik, kita boleh maksudnya lagi akan merancang perniagaan yang lebih tinggi. Kita nak memasak kita punya produk ke pasaran yang luas. So kena ada pembungkusan yang menarik ataupun baju lah yang sesuai. Eh? Okay. Okay. Siapa pernah makan murni, produk ni? Pernah makan kan? Saya nak bagi contoh kat sini saya tertarik kat sini dan tanya adakah dia punya produk jenama ataupun packaging dia yang tuan-tuan beli benda ni sebab apa jenama dia ke produk dia ke atau packaging dia produk dia ok so maksudnya kat sini tuan-tuan dan perempuan kena ada cita rasa macam ni orang tengok packaging dia kalau tengok biasa je kan tapi disebabkan produk dia tu orang sanggup beli Orang tak kisah punya packaging. Tapi kalau packaging kita menarik, orang akan belilah. Eh? Tapi yang duduk kat sini, dia punya penggunaan packaging tu, dia ubah sikit je. Cuma pada masa ni mungkin dia kurang mengikut akta pelan Tapi kalau kita tengok, dia semua tu dia punya maklumat semua lengkap. Dari segi design je lah. Susu Arto tu mungkin kurang. So dia menambah pembaikan, dia buat macam ni. So dia highlightkan jenama dia yang sebelum ni kat bawah tu, jadi popo tu ke atas. So kita punya pembungkusan kena jenama ke atas eh. Popo tu jenama. Dan yang kedua, dia punya meruku ikan tu nama produk. Kan? So sejarah dia sebenarnya kenapa dia bubuh gambar baby menyerap ni? Ada sejarah dia. So tuan-tuan dan puan kalau nak masukkan nanti contohnya nak gambar sendiri ataupun gambar gambar apa-apalah. Mesti ada sejarah cerita. So sejarah cerita dia ni Popo ni stand dalam masa Mandarin, Bobo eh bobo tapi dia simplify kali dia bobo eh, popo nampak lebih komersial Then gambar budak tu adalah anak dia yang pertama so hasil daripada anak dia pertama tu dia punya perniagaan berkembang maju itu mengikut yang saya baca dekat internet lah eh so maksudnya sampai sekarang dia still maintain dia punya packaging tu warna dia tu ya eh, konsep dia tu nampak estetik lain pada yang lain so ini yang kita nak kita ada packaging kita jangan tiru, jangan tiru orang kita kena ada sendiri kita punya kita punya benchmark. Eh? Okey. Okey. Nak contoh kat sini. Siapa tahu jenama Afiat? Ah ha, okey. Sirin pun telah membantu ataupun bukan membantulah. Dia apa syarikat Afiat dapat grant. Dapat grant daripada pihak uh, ada Sirin from So dia datang ke Sirin, dia nak pembaikan ataupun penambahbaikan packaging dia. Ini dia punya yang lama, yang baru dia kita hasilkan yang semikian rupa. Konsep dia nak kekalkan warna hijau. Tapi kita hilangkan konsep gambar sebelum ni tadi tu yang gambar daripada internet tu. So kita hasilkan gambar macam ni dekat belakang kotak tu apa semua ada kat situ. Eh, set bersalin. Contoh eh. Okey, kalau di Sirim usahawan kita akan menghasilkan tiga konsep. Eh? so maksudnya kat sini pihak usahawan akan berpeluang ataupun ada ruang untuk memilih. So maksudnya dengan adanya konsep tiga ni, kita boleh lagi kita nak ubah-ubah. Mungkin konsep satu nak combine design tiga. Design tiga nak combine dua boleh. Eh? So maksudnya kat sini uh, dia punya syarikat tu akan buat satu pilihan. So setelah kita pilih satu pilihan kita akan finalizekan konsep tu. Okey, saya nak bagi contoh baru-baru ni kita ada program dengan Stack. So kita pergi ke uh, usahawan, kalau kenal jenama Tokbak ni, kita pergi bincang apa yang dia nak. So setelah bincang-bincang, so dia punya packaging yang baru macam ni lah. Ha. Tapi still konsep, stand posh. Cuma dari segi warna tu, kita nampak dia lagi eksklusif. Eh? Okay, sama juga usahawan daripada Street Skandar. Dia buat uh, pencuci sabun. Kita bagi tiga konsep juga. So, dia cakap susah nak pilih. Dia kata kenapa buat cantik-cantik. Saya kata, desainer kami mungkin itu idea mereka. Tapi ini pun termasuk idea daripada pihak usahawan sendiri. Ya? Eh? Maksudnya kita akan dapat uh, feedback daripada apa yang usahawan nak. So dia telah pilih satu konsep. So ini masa anugerah dia punya uh, penyerahan dulu. So ini rupa dia. Setelah siap. Ya? Eh? Label dia. Dia dapat label lah. Ya? Eh? So usahawan dia agak okay, berpuas hati lah dengan desain yang dihasilkan. Okay. Nak bagi contoh satu lagi. Kropok leko eh. Yang ini saya rasa Jenama ni orang Perak pun mesti tahu. Eh? Kerapok Ha, bunyinya apa? Apa bunyi dia? Ha? Dia sebenarnya asalnya leke kan? Tapi lekeo. So kalau kita register leke tak lepas. So dia ubah. Dia ubah daripada leke lekeo. So lepas. Ha, macam itulah jenama kita kena ubah sebutan dia pun tak apa tapi dari segi spelling dia kena ubah eh? sama juga yang ini tapi dia combine kan dia punya nama tu dia masuk ke satu elemen ke atas ha, so jenama tuan-tuan dan perempuan kena macam ni masukkan ada setengah nowadays dia punya trend nak buat gambar kita buat gambar dalam kartun boleh tapi kalau gambar tu yang, yang actual dia kena buat suara sumpah pula eh itu lain okey tagline Kadang-kadang kita punya dalam pembukusan ada yang tag line dan ada yang tiada. Tapi tag line sebenarnya dia bukannya compulsory dalam ikut akta eh. Dia boleh boleh ada dan boleh tiada. Tapi sebenarnya slogan ni dia sebenarnya menarik perhatian dan mudah sentiasa untuk kita ingati kan. Kalau ada tag line maksudnya orang akan ingat kan. Menerangkan identiti suatu jenama. Contohnya saya nak bagi macam ni. Gunakan tanpa was-was. Tahu kan? Yang mana-mana yang generasi yang yang agak-agak yang -agak depan ni tahulah ya eh, yang baru-baru tak -baru tahulah kan okey zaitun gunakan tanpa was-was itu adalah tagline macam kami juga di sirim ada sirim baru beli ha, itu tagline lah ada sirim baru beli maksudnya kena ada lau, apa label stiker sirim tu lah maksudnya nak, nak, meyakinkan pengguna betapa pentingnya kita punya tagline ataupun kita punya jenama tu okey sama juga ni konsep tepi pisang. Usahawan datang dengan uh, dia kata dia nak konsep yang hipster. So, designer come up dengan konsep macam ni lah. So, dia kata semua cantik, dia kata susah nak pilih. Next time, dia kata buat yang ala-ala sikit tak cantik. Tapi macam mana kan? Pastilah kita bagi yang semua yang menarik. So, at the end, dia pilih satu konsep. Okay? Sama juga yang ini, usahawan perak juga. Dia punya jenama, wow, warisan opah wah. so, kita hasilkan dia punya label tu, sama je. Dia punya apa? Ada line, dia punya logo, dia punya warna tu, kita buat sama. Eh? Sebelum ni kalau kita tengok, kan dia punya tu agak macam uh, cacam berbar sikit kan? so kita standardize kan. Okay? Contoh penghasilan kotak pembungkusan. Kalau kita nak buat, kita kena ikut bajet kita. Nak buat satu warna ke? Ataupun empat warna. Bajet kita. Eh? Kalau satu warna, bajet sedikit, agak murah, dan nampak simple. Tapi simple menarik. kan? Tak semestinya yang empat color tu menarik. Tapi dia menggunakan bajet dia lebih. kan? Maksudnya bajet agak tinggi, kos tak mahal dan dia agak berwarna-warni. Itu perbezaan dia. So, maksudnya tuan-tuan dan perempuan mengikut tanya adakah nampak simple atau nampak eksklusif. Eh, mengikut produk yang sesuai. Okey. Okey, saya nak share kat sini kalau kita tengok trend perbungkusan eh, ataupun cili ni kalau kita tengok pasaran, pasaran macam ni je kan dia punya label tapi saya nak share kat sini usahawan tu dia datang ke Sirim ini program Sirim eh. dia dapat grant daripada syarikat agensi saya lupa tapi dia kata nak buat something new something new so designer come out dengan idea yang terkini lah ini hasil dia tapi nak share kat sini dia punya jualan percaya tak? maksudnya tak berjaya Kenapa? Maksudnya penerimaan masyarakat Malaysia ni tak diterima. Something yang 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 baru. Tapi mungkin kalau dia target audience dekat overseas ke ataupun mungkin akan laku lah. So sekarang ni tanya pada diri sendiri, tuan-tuan dan puan-puan nak market dekat mana? So kena dengan syok sendirilah. Dari segi design memang agak berjaya kan. Tapi dari segi jualan, pasal tuan-tuan dan puan-puan nak jual. Kami sirih memang kami akan buat design-design design canggih ikut trend. Eh? So ini contoh, eh? contoh yang kita boleh share. Okey, faedah pembukusan pelabelan ya. Eh? Kalau kita tengok untuk membezakan produk daripada produk lawan, Memantu pengenalan bentuk warna dia macam sebagai motivasi pelanggan, menggalakkan pembelian secara banyak, menarik perhatian pelanggan sebagai periklanan dan uh, memberi kelebihan daya saing. Saya boleh simpulkan di sini Pembungkusan ni sebagai Juru jual yang senyap Kenapa saya kata juru jual yang senyap Biasanya pembungkusan ni Kita yang akan Pergi kat dia kan Apa yang menyebabkan tertarik kita pergi dia Mungkin dari segi Jenama Dari segi warna dia Ataupun dari segi dia punya produk tu sendiri Kita akan pergi And then cara susunan pun agak penting juga eh? Mungkin kalau kita letak di Pada yang agak high level dia akan menarik lebih sesuai bila ramai lagi. Berbanding kalau kita letak kita punya produk tu di bawah. Orang susah nak ambil kan. Mongkok semua tu. So dia peranan jugalah tapi kalau kita letak dekat pasar raya saya tak tahulah dia punya syarat macam mana eh. Mungkin yang atas tu mahal ke bawah tu sama orang Eh? Tapi itu main peranan juga. Okey. Contoh lagi usahawan yang uh, yang perak juga yang sirim telah menghasilkan dia punya perbukusan atau label jenama Misla kan dia punya tu apa sambal tempe yang tempe punya berasaskan tempe eh yang ini adalah kita design dia punya semua dia punya stiker semua tu kotak okey okey nak tanya kat sini struktur reka bentuk dan subject matter kita abaikan yang tertengah misla tu kita buat yang apa yang kiri dan kanan tu dia produk dia berasaskan kacang tapi tahu tak dia punya subject matter tu apa? Tahu tak? Subject matter maksudnya apa idea, hasil daripada idea apa dia buat ni? Siapa tahu? Tak tahu eh? Okey. Subject matter sebenarnya ini. ah ha, maksudnya itu idea dia tu. Subject matter dia tu. Dia ambil daripada idea tu. Tapi nak cakap kat sini, rasa-rasa sesuai tak packaging dia ni? Yang terbaru ni. Dari segi estetik memang agak berlainan dan nampak macam cantik kan Tapi dari segi keselamatan Dia tak sesuai Kenapa? Dia agak tajam Kalau macam budak-budak pegang agak bahaya Betul kan? Eh? So maksudnya kat sini Masa kita berbincang itu kita cakap dah Tapi sawan ni dia kata Biar dia sendiri yang akan tanggung dia kata Dia nak idea dia So kita ikut Tapi kita dah bagi idea lah Apa yang akan berlaku untuk next, next. Tapi dia tak terima Okay? So inilah adalah contoh, salah satu contoh yang kita boleh uh, ambil kira lah. Cantik tapi tidak sesuai. Ataupun mungkin kalau kita nak letak dekat rak-rak tu macam agak tak sesuai kan? Rugi, rugi space. Kan? Okay? Okay, seterusnya kita pergi pada peraturan pelabelan. Eh. Maksudnya kat sini, kita punya packaging mengikut akta. Bukan saja cantik, tapi mengikut akta yang telah disahkan oleh KKM. Kita boleh hantar kita punya packaging dekat uh, syarikat luar. Memang cantik. Tapi kadang-kadang cantik dalam arti kata dan tak lepas daripada kelulusan KKM. Eh? Kami di Sirim nitik beratkan mengikut akta pelabelan. Okey, contohnya saya ambil uh, produk Muruku ni. Jenama dia nak share kat sini. Yama. Yama ni kalau kita tengok macam bahasa Jepun kan? Disebabkan jenama dia ni dia punya Muruku ni sampai ke Jepun. Orang oh Jepun suka Pasal nama tu je So maksudnya nama pun penting eh? So kat sini semua ada dia punya Mikut akta tu je nama dia Dia punya apa Dia punya uh, tagline tu pilihan ku Simple je pilihan ku Produk dia And then dia ada logo halal Memang kita kena letak kalau ada logo halal And then dia punya bersih Berat bersih Dia punya ramuan Dia punya akta apa Makluman uh, pemakanan Alamat uh, jalur bakut dan baik sebelum Okey, itu adalah mengikut akta. Kena ada kat sini. Kalau kita nak mengikut pasar raya lah semualah. Eh? Okey, ini contoh pembusang plastik. Enam warna. Kenapa enam warna? Dia agak kos sikit lah. Memang mahal lah. Tapi biasanya usahawan yang mana dapat gerat, dia akan gunakan peluang ni. Eh? Mana yang macam usahawan-usahawan yang macam baru nak up tu, saya suggestkan gunalah plastik satu color ataupun dua color je lah. Tak payahlah nak mimpikan buat macam yang enam color ni. Eh? Pasal ini dia punya syarikat ni dah establish Kecuali kalau tuan-tuan dan perempuan dapat grant Okay Okay sama juga yang ni lah ni Apa? Dua warna Dua warna maksudnya Warna pertama warna putih Putih tu adalah warna asas Dia kena ada warna putih So kalau tak ada warna putih Dia punya color tu tak naik Kalau kita buat warna merah je kan Dia punya tu tak blend Dia pasal tak ada putih tu So dia kena ada warna putih Eh? Tapi dia kos dia akan berbeza lah kalau let's say oh, satu warna dengan dua warna. Eh? Okay, contoh juga, dia punya sebelum ni dia buat uh, stiker je. Dia punya jenama ni Adial, nasi lemak kan. So dia dapat geran juga dengan sirim. Kita buat macam ni, nampak lagi eksklusif. Dengan warna gold dia, dengan dia punya apa gambar dia yang lebih menarik. So ini adalah artwork dia. Artwork dia yang macam ni. Dia main warna gold dengan warna dia punya warna hitam. Tapi Warna hitam kena kena hati-hati juga peranan eh. Maksudnya jangan buka semua hitam, hitam tu eksklusif. Dia cara pengolahan kita menghasilkan desain tu. Eh, dengan dia punya uh, dia punya gambar itulah lah. Eh. Okey, ini contoh-contoh cerita warna penuh yang ini semua sirim yang buat. Okey, nak cerita kat sini. Pembukusan CMYK dan SPOT Okey, kalau kita tengok kat sini, semua dia punya tu sama konsep kan? Cuma warna je yang membezakan dia punya produk dia. Rasa dia berbeza tapi dia punya konsep sama. Ini adalah CMYK. Dan kalau bajet yang rendah tu dia buat satu color je tapi dia guna kertas yang special. Ah, perbezaan dia tu. Produk yang sama tapi packaging dia tu berbeza dari segi penggunaan material dan warna. Okey? Okey, ini contoh ya, cetakan empat warna. Kalau macam empat warna ni, okay. Okay, bolehlah usahawan yang dapat dalam Contohnya grant dalam 10K Ataupun 5K kita boleh buat kotak eh? okay, Ini antara agensi-agensi uh, Yang telah uh, mendapat perhatian kami Dan uh, kami pun uh, Masih lagi berurusan dengan agensi-agensi ini okay, Ini pembungkusan tangan Sabah, kita pun ada buat program Dengan pembungkusan Sabah Dan baru-baru uh, ini kita ada Buat satu lagi uh, cadangan Pasal dia uh, minta Pihak sirim untuk Menghasilkan paper bag So masa dia punya presentation tu Kita buat cadangan Cadangan dia yang, yang kita tengok ni lah eh. Dia punya macam mana Dia punya tali tu akan tarik ke atas uh, Dia konsep Konsep inovasi Okay Tapi at the end uh, Dia suka sebenarnya konsep ni Tapi dia kata budget dia Budget dia okay, macam tak cukup budget So dia come up dengan sirim Dia kata Boleh tak budget yang agak low sikit Tapi nampak eksklusif so kita kermat dengan ini so inilah yang dia gunakan sekarang ni dia punya paperback tapi kita value edit kat situ QR code dengan wonder uh, silver stamping uh, so kalau kat sabah nanti kalau pergi kat pusat kenatan tengah sabah inilah paperback dia Okay, biasanya usahawan-usahawan yang di bawah uh, sirim kita akan cuba calonkan usahawan ni untuk program uh, majlis mereka bentuk maksudnya mana-mana syarikat ataupun jenama produk yang rasa boleh layak dipertandingkan, kita akan calonkan. Okey, dengan adanya masuk pertandingan ini, syarikat ataupun uh, jenama ataupun produk tuan-tuan dan perempuan akan lebih dikenali dan diiktiraf oleh pihak ni di peringkat Malaysia. Eh? Maksudnya setiap tahun ada. Tapi maksudnya bukan dengan sirim je lah. Kalau tuan-tuan dan perempuan nak daftar sendiri pun boleh. Tapi kalau dengan sirim kita akan cuba cari yang, yang mana yang layak eh, untuk dipertandingkan. Okey. Uh, tadi yang security kan, yang ini kat blok 23, kita masihkan uh, uh, perbukusan keselamatan. Saya nak share kat sini, dia punya uh, kotak dia, tu, packaging. Siapa pernah guna packaging ni? Dulu uh, masa tahun 1968 masa saya jadi designer lah. Eh, dulu designer lah kan, sekarang dah, dah up sikit lah kan. So, uh, dia datang ke Sirim, dia kata uh, packaging dia ni dah dicetak di rompak orang dah tiru. So solution dia masa tu kita a uh, SIRIM baru beli software untuk security, security design, okay. So kita mencadangkan dia kita tambah elemen security design dekat di punya kotak tu. Okay. tak banyak konsep yang sama tapi kita upgrade kan lagi dia punya dari segi kekemasan. Kan? Okay. Tengok dia punya gambar dia punya uh, apa uh, dia punya cap dagangan tu kan. Okey? And then konsep dengan konsep dia kita akan tambah elemen dia ni sebelum selepas kita value added dia dengan tiga konsep iaitu perkataan mestika tu menghasilkan yang security features tu security software tu kalau guna kalau let's say AI tak boleh ini semua lain lain yang halus sangat yang kedua dia punya thermochromic ink thermochromic ink tu kalau kita apa tenyih lama dia akan kembali ke asal itu salah satu ciri keselamatan dia eh dan yang ketiga, dia punya tepi dekat line tu, uh, dia punya microtex. Microtex tu, Halus sangat. Kalau tengok mata kasar tak nampak, tapi kalau tengok magnifying glass nampak. And then yang uh, yang the bestnya, saya seorang je yang tahu ada perkataan yang saya hid, apa, hidden kan. Pasal saya nak nanti kalau saya ada kos apa, mahkamah apa ke, saya sendiri akan tahu. Itu yang saya buat. Contohnya lah. Pasal masa tu saya apa, designer kan. Eh. So sekarang ni sampai ke hari ini, syarikat ini masih menggunakan packaging ni. Masih menggunakan dia kata dia rasa macam hasil daripada uh, kita punya solution tu daripada tahun 1998 dia punya jualan meningkat dan menembusi pasaran global. Eh? Sampai ke hari ini dalam setiap uh, 3 bulan pihak kami menghantar ke Kelantan. Eh? Nak share kat sini lah. Okay. So uh, salah satu lagi program yang kami sediakan iaitu Biz transformation iaitu maksudnya bengkel. Kita bagi training. Kita akan kumpulkan usahawan, maksudnya agensi akan kena pasti usahawan dan kita menjemput uh, speaker daripada Sirim. Contohnya saya dan berapa uh, ada lagi 2 3 orang speaker. Kita akan buat berkampung contohnya dekat hotel contohnya dekat sini, kita akan buat program. Kita ajar macam mana nak buat jenama, kita akan terangkan macam mana bahan yang sesuai untuk pembungkusan, kita akan buat bengkel untuk pemasaran dalam apa dia punya training ni. Dia punya tagline learning today leading tomorrow. Kita belajar hari ini, tahun depan kita sebagai ketua. Eh? Okey, ini adalah dia punya dia punya uh, poster lah untuk kita punya program tu. Okey, ini yang contoh-contoh di antara beberapa program yang kita telah anjurkan. Banyak lagi sebenarnya. Tapi ini saya sempat ambil gambar sini je. Ada dekat di Sabah, di apa di Mu'i Pahang dekat uh, apa di Sarawak dan di uh, KBS di di apa di Perak. Okey. Pembukusan adalah pembukusan hebat untuk peringkatan yang lebih baik. Ya. Eh? Okey, kita tentu eh tengok contoh pembukusan produk melalui inovasi. Tapi mungkin yang ini belum sampai tahap lagi lah. Tapi mana tahu mungkin satu hari nanti usahawan boleh terfikir macam ni kita nak produk kita, packaging kita sampai yang macam ni. Eh? Tapi kena ada pemikiran yang lebih kreatif lah. Okay? Sama juga yang macam ni, eh? konsep dia tu. Ini konsep overseas punya, saya nak ambil contoh overseas, kepada apa, dia berdesign dia simple, tapi idea dia tu. Eh? Idea tu yang membuat kita lebih menarik lagi. Eh? Okay, kita tengok ni. With years of experience and latest knowledge of packaging design and trade requirements, CRIM has developed a complete solution from ideation and creative packaging design to commercial packaging product. CRIM has initiated a packaging design center, contributing to the needs in improving local product packaging design to be a part to the global market innovative packaging known as inopac is an integrated program for the development of excellent and advanced design product packaging in line with the market trends complies with acts and regulations and is open to smes and industry offering valuable solutions for entrepreneurs and relevant stakeholder consultation and advisory training and development brand development and registration Nutrition testing. Innovative packaging design. Printing. Promotional materials. Impact assessment. Building excellent engagement with entrepreneurs and collaboration with government agencies, we strive to exceed their expectations and assist in transforming their products to the next level. We are committed to providing solutions through consultation and advisory services on brand development, packaging design, and entrepreneur development. CRIM provides training and development programs to help entrepreneurs cultivate their knowledge by educating through interactive participation and practical insight of packaging development and competitive business strategy. CRIM is a one-stop center for entrepreneurs and the industry to generate innovative and creative packaging designs. Bekerja sama dengan Sirim sendiri, actually kita dapat kemudahan proof reading. Proof reading means that Sirim ni menjaga macam mana packaging tu memenuhi art makanan dan juga macam nutritional fact apa yang ibu kena tulis packaging kita yang lebih menarik. Orang tengok tu dia nak tengok sekali nampak dalam 3 second. Dia berminat tak berminat. So kita perlu packaging yang bagus. Bila tahu kita dekat Aru Market dan juga brand kita yang bagus, bila dia suka dengan kita punya packaging dan Alhamdulillah, the ROI dari segi intangible dan tangible tu kita nampak ia amat berkesan. Lah. We offer a wide range of high quality packaging design to ensure that each product packaging stands out competitively in the local and global market. With CRIM, SMEs will have a reliable and experienced partner to develop high quality packaging products in the industry. CRIM, your best partner for innovation. So itu contoh gerak kerja. Gerak kerja maksudnya macam mana kita menghasilkan pembusan kita. Eh? Saya sebenarnya sakit tekak ni tu suara macam lain sikit. Minta maaf eh. So uh, kita tengok contoh yang terbaru terkini seperti kat luar tu dan nama dia intelligent packaging. Maksudnya dekat sini dia punya uh, packaging itu kita, kita value added kan. <coughs> Contohnya ada company profile, <coughs> serial number dan trend trace and then dia punya product information tu. Tapi untuk lebih lanjut, tuan-tuan uh, dan -tuan, puan-puan boleh tengok dekat booth dekat luar tu, kita ada sampel dia. Eh? Yang saya tunjuk gambar ni. Eh? Okey. Yang ini seterusnya contoh-contoh yang produk yang telah kita cetak. Dan ini semua under uh, projek ataupun geran angkasa. Eh? Dia punya buat shampoo, kita tengok sama kan? Sama je konsep dia, cuma dari segi warna dia beza kat bawah tu. Kan? Okey, sama yang ini untuk produk baby, untuk makanan, dia buat macam dapat stand posh. Okey, yang ini sirim. Okey. Siapa pergi ke sirim, rugi kalau tak beli sabun ni. Sabun ni memang bagus dia punya kualiti dia. Dia tahap orang kata selepas MW lah. Harga pun tak mahal sangat. And then air dia punya tu, air dia punya let's say, cucian tu jangan buang. Dia orang kata boleh apa siram bunga. Bagi bunga tu lagi hijau. Saya tak pernah cubalah. Nanti dah cuba je takut nanti salah cakap kan. Nanti orang su pula kan. So tapi memang kualiti dia bagus. Eh? Okay. Ini contohnya kotak untuk uh, ginger and then minyak. Okay, kopi. Uh, ini pun coklat juga, cokoman. Uh, ini minuman kesihatan, produk daripada uh, Sabah. Okay, kugo. Kita okay, tengok sekali lagi, tahir video. Boleh eh? Eh tak ada, tak jadi. Video tak jadilah. Okey, saya rasa itu saja untuk saya punya pertanyaan pada pagi ini. Kalau nak tanya saya tentang pembukusan boleh WhatsApp lah. Ya. Yeah? WhatsApp hari bekerja sahaja. Satu Ahad saya cuti. Tak ada labura saja. So masa kadang-kadang kalau lambat reply tu ramai sangat usahawan nak tanya ya, tentang design, tentang macam kadang-kadang dia punya uh, bahan tu. Insyaallah kalau saya berkesempatan saya akan balas lah WhatsApp. Kalau lambat tu saya minta maaf lah. Okay? So uh, saya rasa itu saja ada soalan? Saya rasa dia boleh lima minit je pasal uh, seterusnya sepuluh setengah. Ada soalan? Faham tak? Faham kan? Tapi kalau tak faham boleh datang ke Sirim datang ke HQ. Okey tuan? Salam? Tak dengar tuan? Sekejap ada mic. Okey, uh, Assalamualaikum Encik Fauzi Ketan. saya Pak Leh daripada Kuala Kangsar lah. Okey, uh, saya nak tanya sikit Encik uh, Fauzi berkenaan dengan packaging. Kebiasaannya berapa ringgit untuk satu design produk ataupun satu SKU? Maksudnya harga design sahaja? Ah, uh, uh, harga design saja. Okey, itu saja soalan? Itu saja. Okay. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Uh, okay uh, Sebelum tu uh, Saya minta maaf Pasal Kalau sebuah harga Memang orang kata Harga sini memang mahal Memang itu yang akan Dengar daripada Pihak luar lah Banding dengan pihak yang Yang designer Biasa-biasa ni lah Tapi Kenapa kita mahal Pasal kita kadang-kadang tu Kita menghasilkan uh, Design tu Mengikut akta Dan kita uh, Designer kita ni Kita buat uh, Macam kita ikut trend okay. So biasanya Design kita akan menghasilkan tiga konsep. Tiga konsep contohnya uh, tuan nak menghasilkan uh, contoh produk apa tadi tuan? Peskari. Okey. Peskari itu kita akan menghasilkan tiga konsep yang berbeza. Masa saya tunjuk tadi dekat skrin kan? So maksudnya kat sini masa uh, tuan tadi nak konsep tu kita akan berbincang dululah macam mana yang dia nak. So kita akan hasilkan konsep yang pihak usahawan nak dan dua lagi tu kita akan come up dengan konsep sendiri ataupun based on konsep yang tuan nak tadi. Okey, belum saya sebut harga eh. Relax dulu ya. So konsep tu kita boleh ubah sebanyak tiga kali. Okey. Maksudnya bukan bagi konsep nak tak nak kau pilih, bukan. Okey. So ada masa tiga kali nak no amendment So selepas tiga kali ada extra charges pula. Okey. Biasanya Usahawan dia ikut usahawan juga lah Mana yang senang-senang je Tengok konsep pertama tu pun dia dah pilih lah Ada usahawan tu sampai tiga kali Tak puas hati pun langsung Kadang-kadang designer pun dah fade up dah Pasal dia kata Semua yang cantik ataupun apa yang dia nak kan So maksudnya kat sini Tanya diri sendiri lah eh, Kita punya bajet berapa Tapi kalau kat Sirim kita biasa Paling tinggi pun Arrange dia 2,500 ke bawah itu harga dia. Design sahaja. And then satu lagi, pihak usahawan kita akan bagi dia punya AI ataupun soft copy tu. Bukan JPEG, bukan PDF. Pasal kita bagi AI tu, maksudnya tuan-tuan boleh amen lagi lah. Let's say next, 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 time nak ubah dari segi design warna boleh ubah. Kita bukan orang kata kita ni macam bagi JPEG, bukan. Kita akan bagi sekali. Okay. Puan hati. Tapi harga dia macam tu lah memang mahal lah, kalau lesik kata oh mahalnya sirim, kat luar dapat RM500 ha, lepas tu lah buat kan, ha, tapi kita mengikut akta, akta KKM itu sebab mahal tu ini satu lagi, sirim, nama dia tu jenama je nama itu kan, tu yang mahal Okay, terima kasih ada soalan lagi? Okay, yes aman uh, nak tanya dia ada macam serum ni dia buatkan packaging juga okey uh, apa limit ke apa ke, ada limit tak dia punya limit dari segi quantity ataupun nah, masa quantity. tu quantity ah ha, quantity dia contoh nak tanya uh, tuan punya produk apa uh, mostly makanan Makanan macam mana? Kering ke basah ke? Makanan kering dan basah Kering dan basah ha. Okey Soalan tadi nak tanya dia punya Kuantiti uh, tu Berapa limit dia Ataupun maksimum dia ke Okey ha. Dia biasanya Bukan saya eh Kita akan uh, tahu kita punya kuantiti tu Based on kita punya uh, You nak buat paper base Or plastic base Okey Kalau you nak buat paper base Contoh kotak Dia cost dia tak mahal lah Banding dengan plastik base tu. Okey, kalau untuk uh, paper base kotak RM5,000 pun boleh dah. RM5,000 boleh buat untuk kotak. Tapi kalau RM5,000 untuk buat plastik, plastik dua color sahaja. Kalau nak buat full color, dia at least 10K ke atas. Ha, plastik tu. Pasal dia guna banyak dia punya apa ni, A mold dia tu kan. Ha, itu cost dia. Tapi quantity tu memang banyak lah. Saya tak boleh tahu dia nak kata pasal dia punya size tu tak tahu kan. Tapi arrange dia punya bajet tu macam tu. Saya menjawab soalan eh. Okey, terima kasih. Soalan terakhir eh pasal sembilan setengah ada speaker seterusnya. Tak ada. Satu, dua, tiga. Alhamdulillah habis. Terima kasih. So saya rasa Terima kasih uh, untuk uh, masa puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan kerana bersama saya. Nanti kalau ada suara masalah boleh WhatsApp saya lah nombor tu. Eh, insya-Allah saya akan balaslah. Kenakan daripada program mana? Nanti saya akan ingat baliklah. Nanti ingat ingat seseorang kita ingat kan. Sebut program mana je. Eh. So terima kasih saya ucapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ucapkan terima kasih kepada Encik